Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi memperuntuk RM62 juta bagi membantu golongan usahawan luar bandar yang terkesan COVID-19 dan banjir. Menurut Tan Sri Noh Omar, institusi kewangan di bawah kementerian untuk mempermudah proses permohonan pembiayaan tersebut. Ini duit kerajaan. Bila duit kerajaan, mesti diuruskan lain daripada menguruskan duit bank. Kalau duit bank, betul. Ikutlah peraturan yang disediakan oleh Bank Negara sebagai contoh. Tapi bila duit ini duit kerajaan, kerajaan bagi duit ini mempunyai hasrat untuk membantu rakyat. Jadi bila duit ini duit kerajaan, saya minta bank rakyat yang menguruskan peruntukan ini, tolong jangan ikut proses bank. Kalau bank mungkin, kalau duit bank mungkin perlukan sitos, mungkin nak cek skris, mungkin ada macam-macam lagi dia nak cek. Yang itu, kalau duit bank, okey, you can proceed. Tetapi not duit peruntukan kerajaan. Jadi peruntukan yang 40 juta ni, saya dah memberi arahan bahawa ketepikan sitos, ketepikan skris dan permudahkan. Pinjaman, kerana kita nak memberikan bantuan kepada usahawan yang terutamanya saya kata tengok usahawan yang mulakan perniagaan dengan sendiri. Tegas beliau, sebarang aduan berhubung kesulitan membuat pinjaman boleh diajukan kepada pihak MEDEC untuk tindakan lanjut.